Dide TV KPM lele tapi Cikgu Ton akan berusaha sehingga berjaya. Jadi anak-anak jangan lupa berusaha ya kerana usaha itu tangga kejayaan. Bersama Cikgu Ton lagi di Didik TV. dan salam sejahtera semua. Seperti biasa anda sedang menonton Didik TV KPM, saya Syamira Nazir. Kita nak belajar subjek yang sangat menarik, magnet magnet. Betul cikgu? Ya betul Mira. Ah. Jumpa lagi kita. Jumpa lagi kita cikgu. Ya. Assalamualaikum cikgu. Apa khabar cikgu? Waalaikumsalam. Khabar baik Mira. Ah, cikgu nampak <laughs> sangat cantik bergaya berbaju busana warna pink. Ya Alhamdulillah. Okey. Nanti kita nak tanya dengan cikgu lebih banyak lagi tentang subjek kita tetapi yeah. kepada anda yang baru menonton, hari ini kita nak belajar satu subjek yang sangat menarik untuk murid-murid tahap satu iaitu sains di mana topiknya merupakan magnet. Ya, yeah, magnet. Ya, yeah. dan uh, Mira nak kongsikan sedikit fakta menarik tentang magnet, Cikgu. Uh -huh. uh, magnet mempunyai dua kutub, uh -huh. macam Cikgu Tun katakan tadi, uh -huh. kutub utara dan juga kutub selatan uh -huh. dan magnet yang paling besar di bumi ialah bumi itu sendiri. Yeah. Patil, betul, Cikgu Betul, betul dan graviti bumi tu. Okey, ah, baik. Bumi, bumi uh, ni seperti ada uh, kutub utara dan kutub selatan. Okey, ah. kita nak tanya banyak lagi dengan cikgu tapi sebelum tu kan cikgu, sebelum kita bertanya atau belajar lebih banyak lagi, saya persilakan cikgu Tun untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan yeah, cikgu. Okay, terima kasih. Sama-sama. Okey dan juga saya. Okay, cikgu uh, Tun Azlina, ini merupakan kali kedua kita bertemu cikgu. Betul, Sebab kali kedua ini... kita bertemu. Uh, sebelum, e. sebelum, sebelum ini kita mahir. belajar uh. tentang uh, wayang kulit. Yeah. Hari ini tentang sains. Mungkin cikgu boleh uh, bagi sedikit pengenalan pengenalan cikgu uh -huh. uh, dan juga pengenalan subjek ini juga. Silakan yeah. cikgu Tun. Cikgu Tun, seperti biasa dari Sekolah Kebangsaan Bukit Payung, Marang, Terengganu. Bersama cikgu Tun hari ini, cikgu Tun nak bercerita tentang magnet yang pertama ialah berkenaan dengan apakah bentuk magnet? Ah, ha? mm -hmm. kalau kita tengok Mira ada berapa bentuk magnet kat sini? Hmm, kat sini saya nampak mm. ada enam bentuk magnet Cikgu. Iya, yeah. bentuk yang pertama Mira kalau kita tengok di sebelah sana tu bentuk apa? Oh, ini bentuk macam bentuk cincin. Iya, yeah, bentuk cincin dan mm -hmm. bentuk yang kedua? Bentuk kedua macam bentuk ladam kuda dan bentuk yang ketiga Mira bentuk Ma apa? Macam bentuk huruf U Cikgu. Iya. Yeah dan bentuk yang keempat oh ini dikata magnet yang berbentuk butang ya dan ada magnet berbentuk silinder mm -hmm. dan ada magnet yang berbentuk bar ini adalah bentuk-bentuk magnet yang terdapat di negara kita dan juga di seluruh dunia ini adalah contoh magnet-magnet yang terdapat di seluruh dunia okey okay. ha jadi itulah bentuk-bentuk mm. magnet yang ada okey cikgu Tun saya nak tanya nya uh, magnet bentuk ladam kuda dengan magnet bentuk U ni dia berbeza ke bentuk dia, cikgu Be betul dia berbeza sebab bentuk U ni dia seperti huruf U manakala bentuk ladam kuda dia masuk sikit uh -huh. dia seperti bentuk ladam kuda yang kita letak di uh, tapak kuda tu Mm -mm. Ah, bentuknya macam tu. Jadi bila diletak di tapak kuda dia berbentuk ladam kuda. Ah, jadi bezanya you di macam ni, mm -hmm. ah, tapi ladam kuda dia temu sikit. Oh Aa. dia berbeza sikitlah. Ada tertutup sikit bagian atas tu cikgu kan. Ya betul. Okey, cikgu cikgu, tadi kan cikgu kata magnet ni ada dua kutub, kutub ya. utara dengan kutub selatan. Ya. Kalau yang macam magnet bentuk butang tu ada dua kutub juga ke cikgu? Ya betul. Dia mesti setiap magnet semuanya mempunyai dua kutub dan mm -hmm. sentiasa magnet ni sentiasa menghala ke arah utara dan selatan. Jadi semua magnet ni dia mempunyai dua kutub utara dan selatan. Okey, okay, kita pergi kepada apa objektif kita hari ini? Mira Tolakan. boleh ke sana sedikit? Boleh, ah, Cikgu. Yang pertama, kita dah masuk objektif. Yang pertama, iaitu kita boleh menyatakan bentuk-bentuk magnet iaitu mm -hmm. bentuk cincin, bentuk ladang kuda, bentuk iu, bentuk butang, bentuk silinder dan bentuk bar. Yang kedua, Mira boleh baca yang kedua? Boleh, Cikgu. Yang kedua, menerangkan bahawa magnet menarik Bahan magnet melalui penciptaan permainan ikan dan joran. Hmm. Wah, hari ini kita nak belajar macam mana. Uh. Ikan dan corat mm -hmm. apa kaitannya dengan magnet? Uh -uh. Uh, okay. okay. Dan yang ketiga, ha? yang ketiga uh -huh. mencipta kraftangan tangan menggunakan magnet. Ah, oh, uh -huh. saya suka. Uh -huh. so. Jadi nampak tak? Mm -hmm. Magnet ini sangat menarik. Kita boleh bermain dengan magnet. Mm -hmm. Kita boleh mencipta kraftangan tangan dengan menggunakan magnet. Dan apa kaitannya dengan isi pelajaran kita pada hari ini, Mira? Mm -hmm. Apa kaitannya tu cikgu? Okey, kalau contohnya cikgu nak terangkan yang kedua, objektif mm -hmm. yang kedua me melalui penciptaan permainan ikan dan joran. Permainan ikan dan joran ni di mana kita boleh tengok ikan tu dia akan mena uh, apa joran tu kita akan letak pada apanya? Kita akan letak hujungnya magnet. magnet. Kemudian dia boleh menarik objek yang dibuat pada besi. Mm -hmm. ha, jadi kita tengok. Ah ha, apa ya yang mana ditarik batu ke ikan ke ikan tu macam uh -huh. mana pula dia boleh tarik tu Ah, okay. okay. Ah, Baik, saya... eh, dan yang oh. saya suka sekali ialah oh. untuk mencipta kraf tangan ni dan kepada murid-murid yang berada di rumah, sebenarnya mereka pun ada banyak menit juga, Cikgu. Yeah. Nak tahu dekat mana? Pergi dapur dekat peti ais tu. Ada banyak menit dekat peti ais. So. Betul, Cikgu. Eh? Yeah. Okey, kita berhenti berhenti seketika. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas sini. thank you

Kali kita di Didik TV KPM. Masa lagi bersama dengan Mira, Cikgu Tun Azlina dari SK Bukit Payung Terengganu. Kita nak bercerita tentang magnet. Nak belajar magnet untuk murid-murid tahap satu. STEM at Studio. Yep. Betul cikgu eh. Mm -hmm. uh, tadi kita dah belajar tentang magnet. Mm -hmm. uh, so, uh, aktiviti seterusnya, okay. apa yang cikgu nak lakukan? Aktiviti seterusnya, mm -hmm. kita akan buat ikan. Nampak tak ni? Cikgu dah print ikan. Kemudian kita gunakan gam. Gam biasa sahaja untuk kita lekat kan ikan pada kertas yang keras mm -hmm. sebab nanti kita nak pancing kan kalau dilembek kita susah nak letakkan dalam kolam nanti dia jatuh Aa, belakang, ya Cik nanti gue. dia jatuh ataupun dia kena tiup Aa, dia dah jatuh dia tak kuat mm -hmm. jadi cikgu perlukan uh, kertas yang keras kemudian cikgu akan lekatkan ikan ni lepas tu cikgu guna gam biasa saja okey kemudian dah lekatkan cikgu akan warnakan ikan dengan pelbagai pen wow. warna. Okey. Okey Mira nak buat tak? Nak cikgu. Okey kita akan buat sekarang. Tapi uh -huh. oleh kerana kita masa mencumburui kita lah jadi cikgu dah warna siap, -siap lah. Oh cikgu ikan. dah warna siap-siap. Okey uh -huh. boleh. Jadi sekarang Mira kita cuma nak gunting ikan ni. Uh -huh. Okey kita gunting okay. ikan ni. Ha, nampak tak ikan cikgu ni? Alamak terbalik. Macam hmm. cikgu kata dulu kan kalau ikan terbalik dia nak mati. <laughs> betul ke cikgu? Ah ha, betul. <laughs> Jadi ini ikan cikgu ha, pastikan ya anak-anak jangan ikan terbalik. Ha. <laughs> Lepas tu kita akan gunting ikan ni. Mm -hmm. Selepas kita gunting ikan ni kita letak ha, menggunakan gam kuat ni. Okey, gam kuat ni untuk okay. lekatkan sama ada kita nak lekatkan ni nampak tak ni? Ah, ha, butang skru ni, butang penutup skru ni okay. untuk kita letak tak akan pada lekatkan pada ikan. Okey, mungkin cikgu uh -uh. boleh tunjuk lagi sekali cikgu. Ah, dia kaki yang ni, macam mana. Ah, oh. ni. Ha, kita cari yang besar. Uh -uh. Okey, ataupun anak-anak juga boleh gunakan klip kertas. Okey. Ah, nampak satu je, tak perlu banyak-banyak. Okey, satu klip kertas ni untuk kita lekatkan pada ikan ni. Boleh cikgu? Ah, Okey, boleh. Jom. Uh -uh, jom. Saya pun nak buat juga. Ah, uh -huh. cikgu, ikan tu kan Uh, kita print biasa lepas tu suka hatilah kita nak buat warna ah, apa. Ha yeah. ya, guna kreativiti. Boleh tak semestinya ikan macam ni boleh cari ikan apa-apa je. Uh, uh, tapi ikan jerung. Uh, <laughs> <laughs> tapi ikan yang tinggal di kolamlah kan. Uh -uh. Uh, kalau okay. ikan jerung tinggal kat kolam. Uh, tapi bolehlah anak-anak hmm. janji kita tahu bahawa ini adalah permainan kaitannya dengan magnet. Okey, jom. Okey. Cikgu terus gunting. Uh -uh. Saya warna sikitlah. Ha uh, boleh. Saya warna sikit saya punya. Uh -uh. Sebab cikgu dah bawa ni saya warna-warna-warna sikit. Uh -uh. Nanti saya nak tunjuk kepada murid-murid di rumah saya punya ikan macam mana. Heeh. Uh -uh. okay. Boleh. Uh, kalau kita untuk ikan ni kan cikgu, tadi uh -huh. cikgu kata kita uh -huh. kena cetak dia atas kertas biasa tapi uh -huh. kita kena tampal atas kertas yang keras kan cikgu? Iya betul. Kalau kita tak tampak atas kertas keras nanti kita uh -huh. nak tegakkan ikan nanti guna lidi uh -huh. dia akan macam dia tak berapa uh, cantik lah. Uh, uh -huh. Dia tak berapa tegak, dia tak tegak nanti. Ha, jadi kita kena gunakan uh, kertas keras ni. Mm -mm. ha. okey. Boleh guna apa tak semestinya guna kertaslah. Kita boleh guna apa kotak barang-barang terpakai. Janji kotak tu keras. Kita boleh tampal atas kotak tu. Okey. Hmm. Saya dah warna sikit. Saya punya pun dah siap. Tunjuk yang dah siap jugalah macam cikgu. Ah eh, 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 cantik. Ha. Ini saya punya. Uh, uh. Saya buat dua versi. Lagi satu versi yang saya tengah warna. Nanti saya nak buat juga dua ni. Baik. Yang dah siap ni macam ni warna dia, Cikgu. Uh -huh. Lepas tu, dah tampal juga atas kertas uh -huh, yang keras. Betul. Uh -huh. Okey. Lepas tu, Mira nak gunting macam Cikgu gunting. Ya. Yeah. Okey dan untuk adik-adik uh, yang berada di rumah murid-murid uh, berhati-hati gunakan gunting kan cikgu Betul. kan kalau boleh cikgu galak uh, tak galakkanlah murid-murid menggunakan gunting yang tajam di hadapan uh, sebab sangat berbahaya <tuk> jadi ada uh, ada banyak jenis gunting dia ada yang apa bulat di hadapan tu cikgu <tuk> lebih suka guna yang bulat tu sebab anak-anak tahap satu ni uh, manalah tahu kan Betul. bila main tu dia bahaya sikit dia suka main-main. jadi anak-anak kena guna dan kalau boleh nak hmm. pakai alat-alat yang bahaya ni dia kena dengan ada bantuan ibu bapa. Ah yeah. jangan main dengan gunting ni. Ah Jangan bergurau-gurau ya, ya. Betul. Okey, bila kita dah siap gunting, nampak mm -hmm. tak ni kita gunakan penutup skru ni untuk kita letakkan dekat mata. Mata. ah. Ya mata ikan. Okey, kita guna gam yang kuat, bukan gam kertas ya, gam yang kuat untuk kita lekatkan mata ikan. Kalau anak-anak tak ada gam yang kuat ni, uh -huh. anak-anak boleh guna klip kertas. Klip kertas macam mana cikgu yang okay. macam tadi ke? Ya, boleh guna klip kertas yang macam tadi dengan cara anak-anak hanya masukkan je. Ah ha, ni, okey, masukkan saja klip kertas ni dari depan ni kita masukkan saja ke belakang, kita tolak je dia sampai ke belakang. Oh ha. macam tu. Okey, saya nak cuba buat tapi andai andai kata saya tak ada gamlah cikgu, boleh cikgu? Boleh, andai boleh, kata boleh. Kalau kata saya ke? nak tunjuk kepada murid-murid yang oh tak ada oh gam yang oh kuat oh tu. Ya, betul. kertas. Oh saya masukkan oh. macam cikgu Tun kata tadi macam ni betul ke cikgu? Ha, dia masuk daripada ni. Nampak mm -hmm. tak ni? Ha, dia masukkan ni kat mulut ni. Okey. Ha, masukkan Baik. kat mulut. Lepas uh -huh. tu tolak je ke dalam. Tolak je ke dalam? Ah Ya, pandai. Oh. Kan dah jadi. Dah jadi saya punya. Okey. Ha, Okey, ah. okay. sekarang kita ambil... Satu lidi ah satu lagi lidi ni tajam. Anak-anak jangan main-main ya dengan lidi ni. Pastikan okey uh, berhati-hati. Betul. Ah, ah. Lepas tu lekatkan lidi jangan kat depan kat depan dah tak cantik ikan kita. Mm -mm. Ah kita lekat kat belakang dan pastikan ikan tu tak terbalik. Tak terjatuh uh, uh, ya. Yeah. Uh, Okey. Tak, tak, terbalik maksudnya kita tak lekat ikan tu. Ah. Uh, uh. uh. Nanti ikan tu mati ya. Yeah. kalau terbalik. Pasti <laughs> betul-betul. betul. -betul. Uh, uh, betul. Okey, jadi kita gunakan uh, salut tape ni. Mhm. Uh -huh. Okey, untuk kita lekatkan lidi. Ah. Uh. Okey. Saya lekatkan lidi uh -huh. saya kat belakang. Aha. Uh -huh. Cikgu bila saya tengok yang aktiviti kita buat ni kan cikgu, uh -uh. saya teringat waktu saya kecil dulu, uh -huh. saya pun ada satu permainan yang menggunakan joran magnet ni cikgu uh -huh. Yang kita tangkap ikan uh -huh. tu kan. Uh -huh. yeah, betul. Tapi kali ni kita buat sendiri. Iya, yeah, daripada kita beli, mm -hmm. baik kita kreatif kre ah, sebab semua benda ada. Mm -hmm. Okay, jadi kita boleh ah sekarang dah siap ikan cikgu. Ha, ah, bila dah siap ikan kita nak pancing ikan kita perlu guna apa? Kita kena guna joran. Ah, sekarang kita nak buat joran. Joran pelukan ah nampak tak ni cikgu ada? Ha ah, ni ah, apa namanya ni? Stick cikgu. Ah stick. <laughs> Ini adalah chopstick tau. <laughs> chopstick kegasih ke besar cikgu ke besar. <laughs> <laughs> Jadi okay. ah, lepas tu kita ambil tali. Ah tali ni jangan terlalu panjang. Uh -huh. ah, nampak tak tali jangan terlalu panjang, lebih kurang mm um, Ah, ha, lebih kurang je lah. Jangan terlalu panjang, jangan terlalu pendek. Okay. ni ha, eh? lebih kurang satu kaki ataupun satu pembaris panjang tu. Mm, -mm. Okey, kita gunting. Gunting. Kalau uh. saya nak ambil sama panjang dengan saya punya kayu stick boleh Cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okay. Uh -uh. Saya ambil sama panjang, okay. saya gunting. Uh -huh. Satu pembaris panjang pun boleh. Mm -hmm. Lepas tu kita ambil magnet. Ambil magnet. Uh, -uh. Magnet. Ah Cik. ni dalam ni. Okey. ah, ni. Cikgu ambil dua, Mira ambil dua. Ada. Ha, ha. Mira cikgu. punya tiga. Okey, lepas tu kita masukkan magnet ni. Ah, nampak tak? Cikgu guna bentuk Cincin. Iya. Cin -cin. cin -cin. yeah. Jadi kita boleh uh -huh. masukkan tu tali ni dalam magnet ni ha cikgu okay. guna bentuk cincin. Mm -mm. Ha kalau guna bentuk butang tak jadi sebab, ha, sebab dia tak ada lubang tak masuk ha, tali. dia tak boleh lubang ha, ha jadi kita ikat biar dia kemas sikit. Ikat macam ha, mana tu cikgu. Dua kali ikat. Dua kali. Ha nampak ikat. tak ni? Ha dua kali ikat. Oh. Okay. Aha nampak. Ha dah kemas kan? Mm, -mm. Okey. Boleh saya ha? tengok cikgu, cikgu ikat macam mana tadi? Ha, ni masukkan ni, lepas tu ikat biasa je. Ikat biasa je? Ha, sampai okay. kat ujung tu je. Baik, boleh ha. cikgu? Ha. Sila. Ha. Ha, ikat oh. je. Sila, cikgu tengok saya ikat kan? Ha. <laughs> Sebab cara ikatan ni pun... Alah, biasa je, ikat je. Ikat, ikat biasa. Je. Ha. Sikit macam ni lah cikgu. Ha. Boleh, biasa. boleh janji okay. melekat je. ha. Uh -huh. Dua kali ikat. Ha. Uh -huh. okay, cikgu, cikgu, cikgu guna berapa magnet ni? Satu, dua. Mira guna berapa magnet? Saya guna tiga magnet, cikgu. Ha, ah, nanti kita tengok ya magnet siapa yang lebih kuat. Okey. Aha. Jom. Lepas tu, ni nampak tak ni? Ha, ah, kita ikat dulu di hujung ni, ikat macam tadilah. Ha, ah, tapi bila kita ikat je nanti dia mudah jatuh. Jadi kita perlukan kuat, kita kena guna apa? Guna salutip di hujungnya supaya eh? dia tak bergerak kan, cikgu? Iya, iya, betul. Okey, saya dah ikat dia. Uh -huh kuat. -kuat. Ha uh ha. -huh. Kemudian, uh -uh. kita pun guna uh, pita pelekat ni. Okey. Ha. Uh. Saya guna cikgu eh. Boleh sila. Saya guna pita pelekat. Alamak, nampak tak ni? Ah. Ah, ada satu tarik dekat gunting. Ha, uh -huh, ya. Yeah. Okey, sekarang kita guna pita pelekat ni mm -hmm. untuk kita lekatkan lagi joran kita supaya tidak tercabut. Okey, okay. cikgu dah siap joran. Mira pun dah siap. Ah. Tapi nampaknya macam cikgu punya tali joran lagi panjang dari Mira punya ni. Ah, Kita tengok siapa yang dapat mengail banyak ikan. Ah, ah, tapi jangan risau cikgu sebab hmm. magnet saya ada tiga. Ah, ah, ah. Magnet cikgu ada dua. Tapi tengok hmm. ya, tiga ke dua yang lebih kuat. Mari. Okey. Eh Jom. sebelum tu kita nak kena cucukkan ikan Aa. kita pada kolam okay, kita. Okey cikgu. Okey cikgu uh -uh. dah laju nak pergi ke kolam cikgu. Uh -uh. Sebelum kita pergi ke kolam uh -huh. ada lagi yang tertinggal ni cikgu. Apa Macam dia? Macam ada yang tak lengkap ni. Kita ah. berhenti berhadap dulu cikgu. Boleh. Saya nak cari umpan. Kita kembali selepas ini. Okey. Saya nak buat penyiasatan tentang magnet. Magnet menarik sudu besi tetapi tidak menarik sudu plastik. Lihat ini kawan-kawan, sudu besi ini dan magnet ini saling menarik tetapi sudu plastik ini dan magnet ini tidak menarik. Kawan-kawan cuba buat penyiasatan tentang magnet macam saya. Alamak, ah. Merah dah dapat banyak ikan lah. Ya, yeah. Cikgu punya alamak saya dapat banyak ikan. Saya pun terkejut. Betul, saya dapat empat. Eh, Cikgu, saya dapat tiga ikan, satu sotong. Ah, Cikgu baru dapat dua. Cepat, cepat, cepat. cepat. Okey, okay. jom Cikgu. Tengok. Kita ambil lagi kita punya ikan. Saya uh. nak... Oi. Oh. Hmm, uh. Saya nak uh. ni. Iya, yeah, iya, yeah, iya. Yeah. Saya dapat tak? Eh, Wow wow wow. Wah, wow, cikgu dapat sotong. Mira, saya dapat ketam, cikgu. Okey, jom kita lekatkan. Hmm. Nampak tak? Magnet ni dapat menarik objek yang diperbuat daripada besi. Yeah. Okey, Mira nampak tak apabila uh, magnet tu dapat menarik lebih banyak objek mm, daripada mm. besi bermaksud magnet tu mempunyai kuasa yang lebih kuat berbanding magnet yang menarik lebih sedikit. Oh, ha, maksudnya saya ha. tiga ni saya kuat sikitlah cikgu yeah. daya kekuatan saya. Ya, yeah, jadi oh. yang cikgu ni lebih uh, kurang kuat berbanding magnet yang Mira dapat. Ah, ha, sebab mm. tu cikgu dah hanya dapat menarik tiga ekor, dua ekor ikan, satu ekor sotong. Cikgu, cikgu, saya tanya ya. macam mana magnet ni berfungsi? Macam mana dia boleh tarik uh, ikan dan juga sotong tu? cikgu? sebab ha. ada besi di situ ke? Iya betul sebab ada besi di situ nampak tak magnet tak tarik batu, mm -mm. magnet tak tarik rumpai air dalam ni. Uh, tapi magnet kalau ikan ni tak ada besi, mira rasa boleh tarik tak? Hmm, saya rasa tak boleh sebab oh kalau oh. kertas magnet tak tertarik dengan kertas ah, cikgu. betul. Ah ha, jadi magnet hanya menarik objek yang diperbuat daripada besi. besi. Oh wow, ah. macam tu. Ya yeah, ya. Yeah. Okey, ah, jadi eh nampak tak ni cantik hmm. tak ni belakang ni? Hmm belakang huh? ni cantik tapi kan cikgu uh -huh. saya tertarik uh -huh. dengan yang ini pula. Eh ha? Ini pun saya tertarik juga, mm, Cikgu. Mm, jadi, kita masuk kepada yang ketiga. Objektif mm, mm. kita yang ketiga iaitu mencipta kraft tangan dengan menggunakan magnet. Okay. Jom. Jom. Mm, ikan mm. dah dapat. Sekarang, kita mm, nak buat uh, bekas pula untuk kita simpan ikan masakan kita. Jom. Mm, mm, jom. Baik. Apa okay. aktiviti seterusnya, Cikgu? Okey, apa yang kita perlukan mm -hmm. ialah kain flannel. Ini dipanggil kain flannel. Kain dia keras. Okey, ini ha, kain flannel yang ada pelbagai warna. Tapi Cikgu suka hijau. Jadi, Cikgu mm -mm. nak guna kain flannel hijau. Okey, sebelum tu bila kita dah pakai kain flannel, kita kena lipatkan kain flannel ni kepada dua. Mudah saja. Tapi, kat atas ni kena tinggal sikit. Ah uh -huh. ha, supaya kita boleh buat tutup dia. Oh macam ha. tu. Okey. Mm -mm. Lepas tu uh -huh. kita guna jarum yang ha nampak tak ni jarum yang kasar belakangnya kasar sehingga kita boleh memasukkan benang ni. Mm -mm. Ah ha, benang ni pula kita pakai benang yang Kasar daripada kain oh. apa kain kapas ni baik ha. dan untuk jarum tu kan cikgu itu jarum hmm. yang sama untuk kita guna kalau kita nak menjahit kan cikgu ah ha. ya tapi mm -hmm. ini dia kena lubang belakangnya kena besar sikitlah okay. sebab benang dia lebih besar mm. ah ha. nampak tak ni ah ha. ni jadi lepas tu kita kena panjanglah ni ah ha. tapi kalau dah habis benang ni kita boleh sambung je mm -mm. okey caranya nampak tak ni Ah ha, kita kena ah ha, jahit dari wow, sini. Wah, menjahit. Ah, ha, dari okay. sini. Kita jahit. Sebelum tu, eh kalau cikgu jahit, cikgu hmm. tak potong ni macam mana boleh jahit tak? Tak boleh lah cikgu, kena gunting <laughs> dulu benang tu. Ya yeah, betul. Adik-adik dekat -adik -adik rumah yang oh. nak menjahit tu cikgu, uh -huh. uh, mungkin Siapa yang selalu buat aktiviti ni cikgu, kalau ada adik, adik yang buat mereka yang di tahap satu melakukan aktiviti jahitan ini kena ada pengawasan ibu bapa kan cikgu? Betul. Hmm. Ha, macam biasa bila kita menggunakan bahan yang macam berbahaya sedikit kita perlu ada pengawasan daripada ibu bapa. Okay. Jadi nampak tak ni Mira? Cikgu hmm -hmm. jahit. Ah ha, ni, mula-mula ha, kita jahit. Ha, senang je jahit tepi ni kalau tak pandai boleh minta tolong ibu bapa Betul. Uh -uh. sebab jarum ni tajam saya uh -oh. pun nak menjahit jugalah cikgu boleh. depan saya ni uh -uh. saya nak juga menjahit sebab kita pasal ikan cikgu saya uh -huh. nak buat uh, jahitan saya menggunakan teknik isang pari. Oh, Aha, betul juga. Oh, lah, pandai. Okey, tapi oleh kerana kita ha. ni nak jahit-jahit ni makan masalah Mirah. Jadi cikgu dah siapkan ni ha. sebab apa kita nak buat ni lah. Ha ni nampak tak ni? Ha ni, ha, ni ada yang Aira punya Aira mm -hmm. punya tak balik. Okey, Aira ada dua ni, Alfa punya. Ha, kita nak buat macam ni lah. Okey, ha, Alfa ni anak murid cikgu lah ni. Uh, uh, anak murid cikgu dah. Ni, nampak tak ni penutup dia ni, kita gunakan magnet. Wah. Dan pastikan Wah. magnet ni kita tak letak kutub yang sama tau. Sebab tadi kan kita dah belajar bahawa magnet ni ada dua kutub kan. Betul. Kutub utara dan juga selatan. Tarik. Buku jarum dari besi, bukan besi, magnet tak akan tarik. Yeah. Lepas itu dia cakap lagi, uh -huh. kutub yang sama, magnet akan menolak. Jadi kutub ni tak boleh mm -mm. kutub yang sama tau. Mm -mm. Kalau kita letak kutub yang sama dia akan menolak. Jadi boleh tutup tak kalau dia menolak? Tak boleh. Dia tolak, dia tak ah, nak lekat. Jadi kita tak boleh guna kutub yang sama jadi dia tak boleh lekat. Jadi cikgu kena guna kutub yang berlain, berlawanan, ah, berlawanan baru dia akan tertarik. Ah, ah, nampak okay. tak? Ha ah, okey jom kita buat kita habiskan ni. Saya punya saya jahit sikit. Oh, oh. Okey, uh, untuk buat bentuk tangan kita ni, uh -huh. macam saya nampak cikgu buat ni kebanyakannya macam uh, bentuk uh, dompet uh -huh. kan cikgu? Kita uh -huh. boleh tak duit syiling? Iya, yeah, betul. Uh, ataupun kita boleh simpan uh, face mask juga dalam boleh. ni. Boleh. Boleh. Ha, jadi kita boleh guna macam-macam -hmm. cara, macam-macam uh, je kegunaan dompet ni untuk kita simpan face mask betul. Kita boleh simpan duit shilling, kita boleh buat sebagai ala, uh, penyimpanan alat, alat tulis. tulis. Ya betul. Okey. Kita pun jahitlah ha -ha. sampai ke hujung. Sampai ke hujung. Ha -ha. Cikgu ni dah tua, jadi sebenarnya kena pakai spek lah. tak berapa ha, nampak. Boleh. Ah cikgu pakai spek boleh lama cikgu. cikgu bukan dah tua orang lama <laughs> Eh Mira tahu tak orang zaman-zaman dulu kan <laughs> dia panggil magnet ni apa Mira tahu tak um, hmm saya rasa mungkin dipanggil sebagai hmm. uh, Tenaga? Tak tahulah cikgu. Dia panggil oh, apa cikgu? Itulah, kalau cikgu itulah boleh, uh, masa zaman-zaman dulu mm -mm. tu orang panggil magnet ni besi berani. Ah oh. ha, Masa zaman cikgu kecil-kecil dulu cikgu tak panggil magnet tau. Cikgu panggil besi berani. Kenapa dia panggil besi berani cikgu? Oh sebab dia berani, dia boleh tarik apa-apa <laughs> je. Kan? Oh ah. macam santu. Eh, tahu tak zaman cikgu kecil-kecil tu uh, tahun uh. berapa? Um, saya rasa mungkin tahun uh -huh. 90-an. Ah, <laughs> bukan saya tahun 70-an. 70 ya Allah. Ha uh -uh, lamanya cikgu kan? Okey, cikgu banyak uh -uh. pengalaman cikgu. Uh, Alhamdulillah. Mm -mm. Okey, dah siap. Dah siap kita matikan ni. Ha, matikan ni dengan cara okay. macam mana? Kita ni lepas tu kita buat macam ni, kita matikan dia. Ah, ha, sampai dia, tarik utung. dia macam tu ya. Lepas tu kita pun potong. Oh, okay. ha, dah siap ni kita nak pakai magnet nak lekat magnet um, dia lah um, um, um. tapi kan dia makan masa tau untuk mele uh, melekat ni mm -mm. ha ni jadi kita gunakan gam yang kuat ni ha guna dua magnet pastikan okay. apa dia magnet tadi macam mana kena berlawanan ya kena berlawanan sebab kalau utara dengan utara apa yang berlaku pada N magnet ni dia menolak dia menolak jadi rasanya lah bila utara dengan utara ambo cikgu pakai spek mata ni tak apa kan? silakan cikgu spek <laughs> mata cikgu pun warna pink satu sama dengan cikgu ha <laughs> okey bila cikgu uh, ni kena mm -hmm. guna ni okey ni magnet yang berbentuk apa ni ah ini berbentuk ha. cincin cikgu iya dan cikgu guna juga magnet yang berbentuk apa ni ini berbentuk butang iya betul jadi nampak mm -hmm. tak magnet ni ada pelbagai bentuk. Bidan bolehlah nak Boleh, letak. Cikgu, terima Aa, kasih. Ya. Ha jadi kita pakai dua tapi untuk mm -hmm. lekatkan ni dia dia jangan terus tu tau. Ha, nampak tak ni? Dia jangan terus kita lekatkan kalau tidak nanti gam ni tercabut. Kita kena tunggu sampai gam ni kering dulu baru kita letak, cikgu. Ha. Kan? Okay. Ya, tak kita letak lepas tu kita jangan tutup terus. Baik. Uh -uh. mungkin saya ingat ya cuka. pastikan pastikan uh -huh. ni magnet yang kedua ni, magnet ni mesti kutu, ah, kutub yang berlawanan ya. Kalau kutub yang sama dia akan tertarik. Eh, eh, kutub yang sama dia akan menolak. Jadi pastikan kita guna kutub yang ber berlawanan. Okey. Okey, saya pun ah satu kat sini juga. Okey. Lepas tu kita pun uh, letaklah hiasan. Dah boleh. Cikgu rasa ni mm -mm. kita boleh letak apa? Pensel dalam ni kan? Uh, boleh letak face mask pun. Cikgu Cik... saya tanya cikgu, yeah. uh, kalau yang ini kan kenapa pada awalnya kita kena oh. letak magnet yang berbentuk uh, berbentuk bulatan ni cikgu? Uh, tak boleh ke kalau kita bentuk rasa... Cincin. Ambat ah, cincin tak boleh ke kita terus letak uh, magnet butang sahaja? Okey, kalau kita letak magnet butang sahaja nanti hmm. dia tak kuat. Hmm. Ah, dia tak kuat. Jadi cikgu perlu letak magnet cincin tu sebagai tapak dia. Okey. Ah, supaya kita boleh tutup dan kita boleh guna lamalah. Oh, ah, baiklah. Aha. Saya okay. letak huruf pula sebagai hiasan. Iya. Yeah. ni dekat bahagian depan lah. Saya uh -uh. nak letak cikgu. Iya, yeah, pastikan huruf yang kita letak tu tidak terbalik lah. Uh, -uh. uh, -uh. M. Wow, nak saya tulis nama saya. M. Uh. I. Saya ada huruf I. Di sini dan untuk kita buat nama ni pun menggunakan kertas ataupun menggunakan kain yang sama juga cikgu eh? Iya, boleh. Okay. Ataupun kita kalau kita uh -huh. ada contohnya ada bunga-bunga. Okey, okay, lepas tu kita ada apa ladybird ke haiwan ke ah atas kreativiti anak-anaklah nak bagi cantik macam mana. Contoh yang kat sini ah dia ada apa manik-manik. Ah -manik. dia boleh guna manik-manik. Okey, oh okay. ada yang dah jatuh. Ah nampak tak? Mhm. Okey, saya yeah. punya, saya letak huruf R. Alamak, R saya macam terbalik. Mm -mm. Tak apa mm -mm. sebab ini uh, trademark saya. Lain sikit dari yang lain. <laughs> ha. Okey, dan yang terakhir sekali ialah huruf A. Cikgu, Tun punya dah siap ke cikgu? Dah. Da. Mm -mm. Cikgu Tun punya. Mm -mm. Eh, Mira punya. Ah, dah. Okey, masa kita nak letak mm -hmm. magnet tu kita kena pastikan okay. yang yang penutup ni dengan penutup ni mesti sama. Ah ha, nampak tak bau kita boleh tutup. Ah ha, dia, dia sama punya. jaraknya. Atas dengan bawah. Ah ha, ha, ini dia punya. Ha. Okey. Ini alamat okay. uruti cikgu jatuhlah. Tak apa. Belum lekat lagi. Uh -uh. Itulah magnet saya pun belum lekat lagi. Dia kena ambil masa sikit uh -uh, kan? Betul. Dia perlu ambil masa sikit nak bagi dia lekat. Jadi nampak tak? Semasa kita uh -huh. buat dompet uh -huh. ni, kita okay. dapat satu kemahiran iaitu magnet yang sama kutub, dia akan menolak Nolak. antara satu sama lain. Magnet yang berlainan kutub akan menarik, menarik. antara satu sama lain. Jadi anak-anak kena fahamlah. Mm -mm. Bila kita nak buat butang tu, kita kena guna magnet butang lepas tu kita guna apa? Magnet tu mesti berlainan kutub. Kena test dululah. Mm -mm. Sama ada dia menolak ataupun dia menarik. Ya. Yeah. Ha -ha. Dan ini Mira punya saya punya pun dah melekat juga. Uh -uh. Tapi sebabkan Mira punya magnet belum kering, jadi uh -huh. dia tertanggallah daripada kain ni, cikgu. Uh -huh, betul. Uh -huh. Jadi dia memang memakan masa sedikit untuk kita lekatkan magnet, biar betul-betul kering macam adik-adik kita dah buat ni. Ha uh, macam anak-anak cikgu kat sekolah dah buat dah ni. Ha uh, ni nampak tak? Wah, wow. uh... cantiknya anak De... murid cikgu buat yeah. dekat bahagian dalam. Ha, uh ha -huh. uh, nampak? Ha uh -huh. uh, dia... ada ah dah boleh tutup Betul? sebab dia menggunakan ah kalau kutub yang berlainan dia <tuh> akan menarik jadi kita boleh tutup ah uh, beg kita ni. Betul. Dan uh -huh. sebenarnya uh, kalau anak-anak murid sendiri perasan kan cikgu uh -huh. magnet ni ada je dekat sekeliling kita sebenarnya. Ah uh, betul. Uh, mungkin kalau mereka ada dompet yang uh -huh. boleh isi duit syiling, kalau uh -huh. uh, kan kita ada dompet yang boleh buka, tutup, uh -huh. buka, tutup itu pun sebenarnya ada magnet dekat dalam kan cikgu? Ah uh, betul, tapi uh, jangan uh -huh. silap ada yang guna zip, ada uh -huh. yang guna magnet. Jadi kalau misalan kita pakai yang boleh buka macam ni, tutup uh -huh. macam ni, maksudnya dia ada magnet. Uh, dan satu lagi dekat peti sejuk, peti mm -hmm. ais uh, juga menggunakan magnet. Kak mana ya guna magnet peti ais tu? Kita mm, hmm. tampal-tampal dia di atas apa muka peti ais tu, cikgu. Tapi macam mana boleh melekat pula kan cikgu? Bukan. Mm. Kita guna pintu tu, pintu tu, pintu mm -hmm. peti ais tu di tepinya adalah terdiri daripada magnet. Oh. Uh, kalau tidak, macam mana kita nak tutup? Pintu Ma uh, pintu peti peti sejuk tu aha. kalau kita kita tak uh, tak ada magnet kat situ mesti peti sejuk akan terbuka, terbuka. sebab tu kalau kita aha. biarkan pintu tu sikit oh nanti dia menarik aha. Ah, dia tutup tu, kan? maksudnya dan uh maksudnya -huh. kalau dia menarik tu mesti uh, antara pintu dan juga badan tu dia adalah kutub yang berlawanan. Ya. Yeah. Okey. Ha. Uh, dan ada juga satu lagi yang mungkin dekat dengan jiwa murid-murid ...tentang magnet ni cikgu. Uh -huh. Ada kasut sekolah yang ada magnet. Ha, betul cikgu. Uh -huh. Ada selipar kasut yang murid tak payah nak ikat, uh -huh. boleh lekat sahaja. Ya yeah, betul. Hmm. Uh -huh. kasut pun sekarang dah guna magnet. Betul. Dan kalau kita nak tahu dalam mm -hmm. apa speaker kita, semua pembesar suara tu mm -hmm. dia memang ada magnet. Apa sahaja yang mengeluarkan suara, contohnya mikrofon, pembesar oh. suara, oh. televisyen. Mm -hmm. semua alat-alat tu menggunakan magnet. Wow, oh. hebatnya. Jadi maksudnya magnet ni ada je dekat sekeliling kita. Mungkin kita tak perasan sahaja, Cikgu. Iya, betul. Okay. Dan magnet ni mm -hmm. sifatnya dia tidak menarik semua logam. Dia hanya menarik objek yang diperbuat daripada besi. Mm -hmm. Ah ha, nampak tak? Ah ha, jadi hanya besi je. Sekarang kalau anak-anak uh, perhatikan mm -hmm. ada duit syiling yang boleh ditarik oleh magnet. Mm -hmm. ha, Betul? Kalau anak-anak boleh cubalah. Ha, ada duit syiling yang boleh ditarik oleh magnet. Duit syiling yang sekarang Ah ya eh, duit shilling yang sekarang contohnya duit shilling 5 sen sekarang dengan duit shilling 10 sen sekarang. Mm -hmm. Ah kalau yang zaman lama punya duit shilling tak boleh sebab dia daripada timah. 5. Ah ah duit shilling sekarang ni boleh ditarik oleh magnet tapi bukan yang 2% sen, 5% sen tu. Yang 5 sen Sin. dan juga mm -hmm. yang 10 sen tu boleh ditarik oleh magnet. Oh wow. ah, kalau tetatlah okay kalau uh, apa uh, ada uh, jarum terjatuh mm -hmm. dalam apa terjatuh dalam permai ah tak nampak ni jarum ah. kecil ya yeah. nak buat macam mana ya mm -hmm. ah. kalau nak tarik tu mungkin kita boleh menggunakan magnet cikgu kita hmm. cuba untuk tarik, hmm. kan? Ya, jadi banyak kegunaan magnet ni. Hmm. Ha, sebab jarum tu kalau silap kita terpijak hmm. pada kaki, bahaya. Dia. Betul, Cikgu hmm. Tun. Hmm. Tapi kan Cikgu, saya hmm. tanya juga tentang hmm. magnet ni. Uh, magnet ni boleh ke rosak, Cikgu? Eh. Mungkin dia boleh akan hilang dia punya daya kekuatan untuk menarik ataupun dia selamanya akan uh, elok sahaja? Ha, magnet ni, dia akan hmm. hilang kuasa juga. Hmm. Apabila kita ketuk dia ah ha, apabila kita hempas dia ataupun apabila kita bakar dia oh. ha, bila magnet ni bila uh, bila dia kita ketuk berulang kali dengan kuat dan ataupun kita hempaskan dia ke lantai dengan kuat ataupun kita bakar dia jadi magnet ni akan kehilangan kuasa dan um, Uh, Mira mm -hmm. tahu tak apabila magnet ni terpatah dua? Ya. Yeah. Ha, apa akan jadi ke dia? Ha. Okey. Kalau kepada adik-adik dekat rumah nak tahu apa akan jadi kepada magnet yang terpatah dua ni, uh -huh. kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Ya. Yeah. diketari didik TV KPM, kita sudah berada di segmen yang terakhir cikgu uh, sedikit pesanan Mira nak sampaikan kepada anda yang berada di rumah terutama sekali murid-murid kalau anda nak dapatkan informasi yang terkini tentang subjek apa lagi seterusnya esok nak belajar subjek apa pula anda boleh terus pergi ke laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia dan juga laman media sosial NTV7 Malaysia okey untuk mendapatkan update yang terkini mengenai mata pelajaran yang akan kita lakukan hari kemudian okey cikgu a uh, tadi kita tinggalkan murid-murid dekat rumah satu soalan. Apa jadi dekat magnet kalau magnet patah dua? Ya, hmm. magnet masih kekal kuasanya sebab kalau magnet tu dihempas berulang kali, diketuk, Ketuk. dibakar baru dia kehilangan kuasa. Uh -huh. Jadi anak-anak, uh -huh. kalau dia terpatah dua, dia akan jadi kutubnya yang patah tu katalah yang sebelah sini ni kutub uh, utara. Uh -huh. Ah, yang kat patah tu dia akan jadi kutub selatan dan yang kat patah sebelah sini pula uh -huh. dia akan jadi utara. Dan sebelah sini dia akan jadi kutub selatan. selatan. Jadi, kita boleh cantumkan balik. Wow, macam ah. tu. rupanya tentang magnet ini. Sangat unik kan, yeah. Cikgu? Kan? Mm -mm. Uh, cikgu, di segmen yang terakhir ini, Cikgu, kita dah buat aktiviti. Dah buat pasal ikan, mm -mm. pasal joran, mm -mm. dah buat kraft tangan juga mm -mm. dengan menggunakan magnet. Mm -mm. Mungkin ada sedikit rumusan daripada Cikgu tentang mm -mm. apa yang kita dah belajar hari ini selama satu jam, Cikgu. Iya. Yeah. nampak tak anak-anak? Mm -mm. Hari ini kita belajar tentang bentuk-bentuk magnet. Magnet. Ha, ah kita ada enam bentuk magnet bentuk cincin mm -hmm. bentuk apa Bulatan. lepas tu bentuk ladang, ladam kuda ha -ha, bentuk U. U bentuk silinder mm -hmm. lepas tu bentuk ba mm -hmm. ha, dan Ito. lepas tu kita belajar bahawa magnet ni menarik objek yang diperbuat daripada besi besi yang dipanggil bahan magnet manakala dia tak boleh tarik bukan besi dia mm -hmm. tidak boleh menarik objek tu, contohnya batu, plastik sinta, uh, uh -uh. apa, um, rumpai air tadi daripada kertas. plastik, ya, kertas mm -hmm. dia tak boleh tarik. Kalau kita letak kertas saja dia tak boleh tarik kan? So, itu kita panggil bahan bukan magnet. Mm -mm. Ha jadi uh, selepas itu kita belajar tentang kalau magnet tu kuat dia akan menarik lebih banyak objek. Kalau magnet tu tak berapa kuat, kuat. ataupun lemah dia akan menarik sedikit kurang. ataupun uh -huh. kurang objek. Okay. Dan akhir sekali kita belajar tentang kegunaan magnet. Ha lepas tu kita belajar bahawa kalau kutub yang sama mm -hmm dia akan menolak. menolak kalau kutub yang berlainan menolak, dia, dia akan menarik. menarik. Ya betul. Yay. Mira? Uh -huh. uh, nak nyanyi tak? Saya nak nyanyi, cikgu. Uh -huh. Uh -huh. jom kita nyanyi lagu magnet. Boleh. Ya. Cikgu nak muzik, cikgu? Ha uh -huh. Okey, kalau macam tu kita sediakan muzik untuk cikgu kita nyanyi lagu tentang magnet. Yep. Jom, cikgu. Jom. Magnet, magnet. kutub yang sama magnet akan menolak kutub berlainan Cikgu Tun atas perkongsian hari ini. Terima kasih juga kepada yang menonton sehingga ke penghujung. Kita jumpa lagi di lain waktu pula. Hanya di Dek TV KPM. Bye. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye. Assalamualaikum. ini kita nak main magnet. Jom, jom, jom.